Syaudah Maulak Mahadi. Boleh panggil saya Huda. Saya berumur 21 tahun. Saya berasal daripada Segamat Johor. Ah, tu je lah. Orang Johor. Yes, orang Johor. Dan sekarang meletak di? Di Ceras. Di Ceras. Yes. So, pelibatan you dalam ni, apa yang you all sedang lakukan sekarang ni? Boleh cerita sikit? Saya... Saya jadi pelakon sebagai watak girlfriend kepada Datuk. Itu je lah. Dalam cerita apa? Dalam cerita Pengantin Satu Malam. Berlaku. Kita orang pergi shopping. Yes. Lepas tu tiba-tiba ada terjumpa dengan kawannya Datin. Wah, mantap. Santap kau. Lepas tu terpaksa lah nyuruh. Baru nak macam tahu tu nyuruh. Takut. Macam tu lah. And then lepas tu apa terjadi? Lepas tu saya lari lah. Dia suruh saya lari. Tak kena kejar tarik rambut ke? Tak ada. Tarik rambut. Dia suruh saya nyuruh. Dia nyuruh? Hmm. Tak ada. Tak ada yang tarik rambut lah. Tak ada, tak ada. Selain lakon buat apa? Modeling. And then, tu je lah. Sebelum ni saya kerja lawyer firm. Okay. Lepas tu saya berhenti, masuk modeling. And then baru... berlakon ni baru-baru lah. Menyanyi nari tak? Tak ada. Kita test, kita nak uji netizen, kita uji dia. Okay, pandang tempat-tempat netizen tengah tengok ni. Mm-hmm. Buat muka sesweet sikit mungkin, tengok. Muka sweet. Yeah. Buat muka yang macam alah, bengang sangat lah, lantak lah kau. Kan. Muka marah, geram. Geram sangat. Geram dengan somebody kan. Kan. Wow, itu dia nampak tu kan. You agak saksikan macam mana tu kan, kan. Mimik wajah dia kan. Kan. Kalau ada pengarah-pengarah di sana tu, tinggi-tinggi nak panggil. Ketinggian saya. Ketinggian saya 163. Berat saya 45 kg. Yes. Nak buat iklan pun bolehlah panggil. Boleh. Boleh pergi lebih jauh ke sebenarnya? Saya rasa saya boleh pergi jauh. Lebih jauh. Yes. Kenapa? Mengapa boleh pergi jauh? Sebab saya rasa saya boleh berlakon. Boleh berlakon. Walaupun baru lagi. Yeah. Yes. Okay. And then mungkin punca rezeki saya daripada sini. Punca rezeki itu. Yes. Kan. Okey. Dan kita berikan dia semangat. Kita highlight dia. Kan. Jadi ada tawaran lepas ni? Dah ada tawaran-tawaran yang menunggu? Ada. Bagi tahu sikit, sedikit. Sebab netizen nak follow, nak tengok kan, nak tengok apa sebenarnya. Sebelum ni saya berlakon dalam cerita Kebaya Kasut Canvas. Okay. Sebagai staff office. Yes, tu je. Lama ke dalam berapa-berapa atau apa? Boleh lah, adalah sikit-sikit. Boleh lah. Jadi netizen nak tengok tu, boleh tak berikan IG ke Facebook ke kalau nak follow you? Okay, boleh. IG saya Huda_Syaudah. Facebook Nur Syaudah. Okey. Terima kasih. Belum lagi. Kita tak habis lagi soalan. Kita tak habis, kita tanya. Okey. Kita terjah dia kan. Apa pandangan you tentang drama-drama di Malaysia ni? Pandangan mana masuknya kan? Dari segi skripnya, dari segi lakonannya. Ada pandangan tak tentang pandangan you tentang pelakon-pelakon ni? Sebab netizen ni tahu lah, netizen ni kadang-kadang sikit je pun dah kutuk kan. Ini tak bagus lah ni kan. Macam ni macam mana? Macam mana? Apa? Industri, dalam industri ni lah. Industri drama film. Tak tahu nak cakap. Tak tahu nak cakap. Tak tahu nak cakap. Sebab dia masih baru lagi. Sekolah macam time tu okay, anak tunggal. So baru macam dia cakap, baru boleh keluar daripada dunia luar tau. Macam selalu duduk selalunya duduk rumah aje. Okey. Lepas tu cakap dengan ibu, minat cantik-cantik, memang pergi mana-mana, pergi kedai pun, even pergi kedai pun makeup. Lepas tu ibu cakap lah, okay, kalau minat sangat makeup, try lah siapa-siapa yang makeup kan, and then ambil gambar apa semua kan. Lepas tu dekat Segamat tu kenal seorang mua ni, memang rapat dengan dia. So dia kata, Huda, muka kau boleh pergi jauh. Muka kau boleh pergi jauh. Lepas tu dia try makeup. Lepas dia dah try makeup tu, dia bawa pergi studio. And then ada fotografer tu try shoot lah. Yes, tu permulaannya. Dia tanya sikit soalan yang berkenaan dengan wajah tu kan. Ya. Yeah. Kan, awak ada pergi kelas lakonan? Tak pernah. Tak pernah pergi lakonan? Tak pernah. Kan, jadi
adakah awak nak mengharapkan wajah yang cerita cantik je sekarang ni? Macam mana tu? Tak juga, saya kena belajar lagi. Kena belajar sebab lagi. Saya baru lagi. Oh, yeah. Memang boleh pergi jauh ni netizen ni kan. Comel sweet sangat ni kan. Kita tengok secara live kan. Abang Ali ni cakap macam mak-mak kan. Memang betul, kikur sikit kan. Nampak dia berlakon tadi tu memang nampaklah best kan. Ketakutan tadi, nampak terkejut nampak. Bunyi isteri Datuk kan. Gila-gila. Cakap seseorang. Macam tu. Kira-kira cakap seseorang macam tu. Jadi memang ada hari jiwa. Pengacara kan tak? Pengacara belum. Tak ada lah kot. Susah lah nak cakap. Kadang-kadang dia berlakon boleh, mencara tak boleh kata. Ya. Kita uji sikit. Pengacara kan kena banyak cakap kan. Nak kata banyak cakap macam tak jugalah. Perasaan. Best. Tapi nervous bila ada dialog tu. Sebab kan extra kan. Tapi macam bila dia suruh cuba berdialog tu, kita cubalah. InsyaAllah boleh. Memang nervous. Lepas tu bila dah berlakon, dah action tu rasa macam okay, best. Dia rasa best. Dia tak ada nak nervous sangat. Okay lah. Macam pernah pergi casting-casting ni? Tak ada. Selalunya kalau yang berlakon tu ada yang dipanggil, yang memang diambil satu di casting kan? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Jadi memang dipanggil lah. Ya.